Kembali lagi kita bersama untuk mengikuti segmen dari Lensa seperti yang telah kami janjikan. Segmen wawancara pada kali ini kita bawakan narasumber untuk mengulaskan lebih lanjut berkenaan dengan seni fotografi dokumentari. Tuan Bahrin bin Yusuf sudah pun bersedia di studio pada kali ini. Apa kata kita sapa beliau terlebih dahulu? Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Apa kabarnya pada hari ini? Alhamdulillah. Sihat? Alhamdulillah. Jadi tajuk kita pada hari ini seni fotografi dokumentari. Mungkin sebagai mukadimah dapat Tuan terangkan apa seni fotografi dokumentari ini? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Seni fotografi dokumentari ini adalah salah satu teknik atau gaya penggayaan yang mendokumentasikan kehidupan seharian, acara-acara yang bersejarah atau acara-acara keramaian yang mempunyai penceritaan dan detik-detik tulen. Jadi dalam fotografi dokumentari ini, fotografer itu mencari detik-detik yang dapat menceritakan atau yang dapat menceritakan acara tersebut melalui gambar-gambar yang diambil. Untuk menjadikan fotografi dokumentari itu efektif, setiap gambar itu harus memberi gambaran yang menggambarkan emosi sebenar, detik-detik tulen dan butiran berharga atau precious moments. Yang sepatutnya tidak diabaikan kerana gambar-gambar yang diambil pada waktu itu boleh mengandungi pelbagai cerita. Jadi Betul. banyak cerita dalam gambar itu ya. Jadi di sini akan ditayangkan slideshow gambar-gambar yang saya telah ambil semasa upacara Perhimpunan Agong sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Berhad Darussalam dari tahun 2020 hingga 2022. Jadi akan kita saksikan bersama kepingan gambar. Ini gambar apa ni Tuan? Ini gambar semasa Hari Kebangsaan 2020. 2020. Ya, sebelum pandemik sebelum ya. pandemik ya. Sebelum pandemik. Okey. Ya. Jadi ini suasananya Auda dapat kita saksikan hasil daripada Tapi ini bukan candid ni, ha? Ini ada yang candid, ada yang bukan candid. Okey. Jadi dapat kita saksikan bersama sekarang kepingan gambar cebisan daripada sambutan Hari Kebangsaan ni pada tahun 2020 ya. Dan sekarang kita menyaksikan lagi dua lagi kepingan gambar. Mungkin Tuan dapat terangkan serba sedikit? Jadi ini adalah peserta yang mengikuti perbarisan bagi perbarisan sambutan Hari Kebangsaan. Ya, ya. Okey. Dan mungkin dapat kita saksikan lagi. Kalau yang ini candid ya, sebahagian itu kita yakin candid ya Tuan ya. Ya, betul. Ya. Jadi ini adalah mungkin waktu perarakan kali. Ya, betul. Ya. Okey. Okey, dan seterusnya kita saksikan lagi. Ini juga antara momen yang sempat dirakamkan melalui lensa kamera yang telah Tuan Bahrin sendiri ambil ketika sambutan Hari Kebangsaan pada tahun 2020 ya. Betul sekali. Dan saya percaya juga dengan slogan "A picture has 1,000 words". Jadi dari gambar ini sahaja pastinya banyak cerita-ceritanya. Mungkin Tuan dapat juga mengulaskan berkenaan dengan kepingan gambar ini. Jadi ini adalah gambar yang selepas acara perbarisan. Jadi ini selepas ya, selepas. Jadi kita boleh lihat sini peserta-peserta berkumpul beramai untuk bergambar kira untuk kenangan-kenangan ya. Okay. Dan nampak kegirangan durang, dapat Ya, berehatlah betul. suasana. Ya. Baik, setelah kita dapat menyaksikan sebentar tadi ya, Nadira ya, dan juga Auda penonton sekalian, saat-saat kenangan 2022 iaitu sambutan Hari Kebangsaan yang telah lalu. Jadi kita ingin mengetahui Tuan, mungkin dapat dijelaskan apakah permulaan bagi seorang fotografer yang hendak menceburi dalam bidang fotografi dokumentari ini, mungkin dapat dijelaskan dan kita kongsikan bersama. Okey, terima kasih. Alhamdulillah tadi ditayangkan slideshow gambar-gambar sewaktu sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Berhad Darussalam dari 2020. Yang tadi itu 2020-2021 kali ya. Dan nanti ada menunjukkan lagi gambar-gambar lain. Jadi untuk wawancara pada pagi ini saya akan mengkongsikan gambar-gambar semasa sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan
tersebut, yang mana saya akan mengungsikan pengalaman saya semasa membuat penggambaran untuk seni fotografi ini. Jadi bagi seseorang yang hendak mencuburi dalam seni dokumentari ini, yang terbaik adalah dengan memulakannya dengan sesuatu projek. Ya. Ya. Dengan sesuatu projek dokumentari, sama ada dari segi kehidupan seharian, acara-acara bersejarah atau acara-acara keramaian. Dengan adanya projek sedemikian, bolehlah seseorang itu mengambil gambar kerana ada fokus dan bukannya bergambar secara rambang ataupun secara random. Ya. Okey, jadi kita difahamkan artinya ada langkah-langkahnya lah. Jadi kalau selepas mendapat projek ataupun topik untuk sesuatu penggambaran itu, apa lagi yang perlu dilakukan setelah itu? Okay, setelah mendapat topik atau projek, dan dalam contoh ini adalah projek saya yang saya untuk wawancara ini adalah sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang diadakan di Taman Sir Omar Ali Saifuddin di Bandar Seri Begawan. Jadi kita mestilah tahu waktu untuk tiba di destinasi itu, peralatan yang diperlukan, pakaian yang sesuai dan di mana hendak membuat penggambaran. Jadi bagi saya kita mestilah merancang jam berapa kita datang ke destinasi itu. Jika acara bermula pada pukul 8.30, kita hendaklah datang sekurang-kurangnya sejam sebelum acara itu. Tetapi bagi sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ini, sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ini, kita boleh datang jam 5 pagi. Jadi jam 5 pagi itu lebih awal lagi. Jadi kita boleh pergi ke masjid untuk sembahyang fardu subuh berjemaah. Ya. Dan Tuan, jadi apakah mungkin nanti dapat dikongsikan bersama peralatan ya yang diperlukan untuk mengambil gambar dokumentari fotografi ini? Jadi dari segi terima kasih, dari segi peralatan, kita mestilah memastikan bateri kamera dicas sepenuhnya dan menyediakan bateri tambahan serta menyediakan kad memori, dan tambahan kad memori. Jadi ini dapat ditunjukkan kepada penonton kita. Jadi ini adalah lens, wide angle lens ataupun lens lebar. Ini adalah bateri. Jadi ini adalah bateri tambahan. Saya ada dua hari ini, saya bawa dua. Untuk standby lah. Untuk standby ya. Dan ini adalah sampel memory card. Memory card. Ya. Berapa ni muatnya ni memory card? Ini saiznya adalah 128 GB. Jadi banyak gambar lah boleh masuk. Ya. Oh, dan itu sahaja barang-barang yang selalunya diperlukan. Dan juga satu lagi lens, zoom lens ini. Ya. Ini zoom lens. Ini zoom lens. Sejauh mana ia dapat menzoom ni? Jauh je lah. Macam tadi dari gambar yang kita lihat tadi di slideshow, saya berada di jauh sikit, dekat pentas, jadi dapat gambar di padang. Ya. Jadi amat jauh lah. Ya. Okey, mungkin dapat kita buat andaian jika Tuan berada betul-betul berhadapan di tempat kedudukan, berhadapan dengan pentas diraja. Apakah dapat kita memfokus tempat kedudukan diraja tersebut dengan lebih jelas lagi? Misalnya kita bertentang arah. Boleh? Boleh. Menggunakan lens yang jelas ya? Ya, jelas ya. Okay. Selalunya ada kena sukatan-sukatannya, macam ada yang dapat zoom lebih jauh ataupun macam mana? Ada. Yang ini zoomnya tidak jauh. Tidak berapa jauh, tapi boleh cukup ya, untuk acara sambutan Hari Kebangsaan cukup. Wow. Tetapi untuk macam buat wildlife apa itu lain lagi lensnya. Ya. Okay. Sebenarnya tertanya-tanya juga macam yang Tuan katakan, kalau sambutan Hari Kebangsaan pukul 5 datang, apa lagi checklist ataupun senarai-senarai lain yang mesti dibuat ketika sudah sampai di destinasi tersebut? Jadi checklist lain adalah seperti tadi
mungkin ada checklist yang dapat dibuat ketika mana kita sudah sampai di tempat di penggambaran lokasi di lokasi. tersebut. Apa sahaja yang dapat kita ni lakukan lagi buat atau untuk orang memenuhi senarai tersebut? Jadi yang pertama adalah tempat letak kereta. Jadi kalau jika kita, itu adalah salah satu checklistnya. Jadi kalau kita tiba akhir ke acara itu, kemungkinan kita tidak dapat Banyak ketinggalan, dan tidak mendapat tempat letak kereta. Jadi mungkin pada masa itu juga jalan sesat, dan kalau boleh tiba awal lah ke destinasi itu untuk membuat persediaan bagi untuk mengambil gambar. Ada juga antara salah satu senarai semak adalah untuk membawa plastik kalis air dan baju hujan jika hujan turun. Jadi itu sebagai persiapan lah ya. Ya, betul ya. Okey, baik. Itu dia sedikit penjelasan. Ya, sedikit penjelasan dan mungkin betul sekali kata tuan, sediakan raincoat. Sediakan payung sebelum hujan lah. Sediakan payung sebelum hujan. Tapi ada sediakan raincoat sebelum kita ni dapat sekiranya cuaca pada ketika itu indah mengizinkan. Tapi biasanya tapi jarang kita ni terlihat seorang fotografer tersebut membawa PA-nya sendiri. Biasanya bekerja ataupun bergerak sendiri, tuan. Bergerak sendiri, ya, betul. Ya. Dan yang perlu penting adalah seorang fotografer tersebut harus mempunyai daya ingatan yang sangat kuat, ya. Sebab kadang-kadang takut ketinggalan beberapa peralatan misalnya. Kalau tadi menukar lens, kadang-kadang tertinggal di tempat lokasi-lokasi. Betul. Saya setuju sekali. Perlu kadang-kadang orang yang jenis yang pelupa di mana. Tapi mungkin juga tuan dapat diterangkan, adakah terma namanya middle dalam fotografi ini ataupun pertengahan? Saya difahamkan sahaja itu adalah setelah membuat persediaan kemuncaknya. Betul ke ni tuan? Itu adalah semasa kemuncak, ya. Semasa kemuncak, ya. Jadi macam mana tu maksudnya, selepas membuat persediaan dan itulah waktu untuk memfokuskan untuk menangkap gambar-gambar memori atau bagaimana? Jadi itulah antara antara perancangan lah. Jadi ada perancangan itu ada permulaan, pertengahan dan penutup. Ada juga maksudnya kerangan saja. Mukadimah, isi, penutup. Jadi kalau sini pun ada juga. Sini ada juga, ya. Jadi kalau dalam seni fotografi dokumenter ini memang ada. Kerana kita mahu ada permulaannya, pertengahannya dan penutupnya. Jadi dalam Inggerisnya adalah beginning, middle and end. Dan untuk berikutnya, Auda, akan kita saksikan hasil daripada kerja yang telah dilaksanakan, ya, ataupun gambar-gambar yang telah pun diambil, ya. Baik, kita saksikan bersama Auda. Mungkin Tuan Bahrin dapat menjelaskan juga, okey, saat ini, apakah waktu sambutan Hari Kebangsaan juga atau bila ni? Ini adalah sewaktu sambutan Hari Kebangsaan. Jadi kalau dilihat dari image ini, saya menggunakan lens yang panjang supaya kita dapat melihat reaksi orang yang di dalam bot itu. Kalau kita lihat zoom arah bot itu, kita boleh nampak ada seseorang yang senyum. Jadi nampak kegembiraan seseorang itu. Itulah cebisan gambar, kepingan gambar yang pertama. Tapi dan ini pula gambar apa ni, tuan? Jadi ini kita boleh lihat yang sebelah kiri itu, kita boleh melihat image penumpang yang naik dari bot dan menuju ke jeti, di mana saya juga menggunakan lens panjang. Jadi dalam gambar ini kita boleh lihat di sini kepelbagaian pakaian yang peserta itu, yang membawa, ada yang juga yang membawa kantong kecil yang membawa bendera. Jadi di sana kita boleh tahu sudah yang ini adalah digambar semasa sambutan Hari Kebangsaan. Betul sekali, ya. Satu kepingan gambar itu banyak maknanya. Dan menyampaikan ceritanya, ya. Betul. Sebenarnya tadi saya tu fikir mungkin middle ni kan ada dalam teknik penggambaran, tuan, middle ni mesti objek itu tengah-tengah, kan? Macam kalau di Instagram dan sebagainya, kalau orang bergambar, mana boleh ya disiring di kanan, di kiri, mesti arah graf itu ya di tengah-tengah. Jadi saya fikir macam tu. Tapi dalam seni fotografi dokumenter ni, ada teknik-teknik
mesti di tengah-tengah, mesti objek dan fokus satu tengah-tengah atau macam mana? Kalau dari segi seni fotografi dokumentari ini adalah menggunakan rules of thirds-nya Rules of thirds, ya. Jadi di sana kita boleh menyimpan subjek. Kalau saya boleh menunjukkan arah kamera kali ya. Silakan. Okey. Jadi ini Tuan ingin mengulas dengan lebih lanjut berkenaan dengan rules of thirds atau yang selalunya saya dengar kalau dalam berkongsi tips mengambil gambar selalu tu orang bercakap mengenai dengan rules of third atau. Ya, kalau biasanya kalau yang bagus adalah menyimpan subjeknya di sebelah sini. Jadi Ani kita ni kan jadikan apa ni subjeknya? Okey, dapat kita ni lihat pada ketika ini. Mungkin sebagai contohnya juga, mungkin ini saya berpendapat begini. Gambar yang terpapar di dinding rampai pagi. Mungkin dapat diceritakan Tuan. Jadi kalau dilihat sana, tiada objek betul-betul di tengah-tengah kan? Tidak ada objek di tengah-tengah. Tapi kita boleh lihat. Itu antara contohnya. Di subjeknya sebenarnya di sebelah kanan. Kalau subjeknya di tengah-tengah, gambar itu mungkin tidak begitu cantik. Jadi disimpan di sharing sedikit. Kalau dilihat dari kamera tadi ada punya lainnya. Padahal sasaran menuju ke tempat perahu tersebut, perahu tambang tersebut, tetapi letaknya di tepi pula. Jadi kita boleh lihat sebelah kiri adalah kampung air dan sebelah kanannya adalah tiang elektrik, rumah-rumah. Jadi itu rumah dan sebelah kanan itu nampak bot yang penumpang-penumpang. Jadi itu yang kita dimaksudkan. boleh kita lihat dua gambar itu. Jadi saya faham artinya rules of third ni ia indah diaplikasikan ke arah semua fotografi. Indah semua picture ataupun gambar harus ada di tengah-tengahnya. Sebenarnya tergantung kali dengan situasinya? Tergantung kepada situasinya dan apa yang hendak digambar itu Okey, sebab itu tak kalau dilihat macam kalau kita ni ambil jadi tengah-tengah, ceritanya mungkin indah sampai ataupun kurang memberikan kesan. Disebabkan backgroundnya. Jadi kalau sharing sikit nampak backgroundnya yang cantik. Suka sekali mendengar di sebalik tabir seni fotografi ini dan mungkin kita akan dapat menyaksikan bersama lagi beberapa perkongsian gambar-gambar seterusnya bersama dengan Tuan Bahrin. Jadi akan kita saksikan sekarang. Ini apa ni Tuan? Jadi ini adalah gambar yang saya menggunakan lens lebar, iaitu wide angle lens. Jadi di sini kita boleh lihat peserta yang sedang berjalan semasa pengibaran bendera lintas lalu Jadi di sini di sini adalah yang ini adalah dipanggil tadi itu begini yang permulaan jadi ini adalah middle pertengahan Jadi pertengahan ini adalah semasa sudah praktis awal dan selepas itu ini adalah masanya untuk kemuncaknya Betul. Mungkin kita ni ada lagi kepingan gambar. Masih middle? Masih lagi di middle. Jadi kita boleh lihat di sini peserta yang membawa bendera dan juga pasukan pencaragam Angkatan Bersenjata di Raja Brunei pada saat ini dapat kita saksikan dan manakala yang seterusnya pula pembawa logo pembawa yang berpakaian pakaian tradisional dan juga ini peserta-peserta menggunakan pakaian tradisional mengibarkan bendera yang sedang melalui perbarisan lalu pada saat ini. Dan juga ini momen yang sama juga. Jadi jadi gambar-gambar ini kita boleh lihat gambar perbarisan lalu. Jadi itulah acara kemuncaknya sudah. Betul. Jadi itu acara kemuncak namanya middle. Kalau penutupnya N-nya atau apa pula tu Tuan? Mungkin dapat diulaskan. Jadi kalau penutupnya adalah yang menunjukkan ada tadi ada ditunjukkan gambar peserta berasa gembira dan bersyukur kerana mengikuti dan menghadiri upacara perbarisan lalu itu dan juga aktiviti-aktiviti semasa perbarisan di Padang.
Jadi sebelum kita mengakhiri wawancara kita, Tuan, mungkin Tuan ingin mengkongsikan apakah mungkin ingin dikongsikan kesimpulannya, Tuan? Okay. Kesimpulan yang di sini adalah untuk membuat penggambaran seni fotografi dokumentari ini, kita mestilah merancang penggambaran kita dan menyediakan peralatan yang penting seperti kamera, bateri dan kad memory. Untuk mendapatkan cerita yang lebih baik, kita perlu ada permulaan, pertengahan dan penutup bagi cerita yang disampaikan. Dan tidak juga lupa untuk tadi ada menambah gambar-gambar lain. Jadi supaya gambar itu dapat disampaikan. Jadi fotografi dokumenter itu ya sebagai dokumenter, dia punya cerita itu dapat disampaikan, ya. Ya. Jadi silakan teruskan. Jadi dengan adanya perkara ini, setentunya penonton yang melihat gambar-gambar tersebut akan dapat memahami jalan cerita melalui gambar-gambar yang disampaikan, insya-Allah. Saya suka sebenarnya dengan perkongsian kalau bersama dengan Tuan Bahrin ni, kerana seni fotografi ini saya sangkakan ialah sesuatu yang rumit. Tapi kalau Tuan Bahrin yang mengulas, rasanya mudah. Rasanya mungkin kita pun ada bakat kali ini untuk membuat seni fotografi ini. Siapa tahu kan? Siapa tahu. Tapi mungkin sedikit perkongsian. Apa bezanya kalau tadi merakamkan momen berbentuk dokumenter ini menggunakan telefon handphone bimbit kita ni macam mana? Bolehkah? Boleh juga. Ini adalah cuma bezanya kualiti gambar kualiti, lah. Ya. Jadi bezanya kualiti saja. Ini disebabkan ia fotografi dokumentari, jadi ia adalah secara tidak perlu benar-benar sebabkan gambarnya adalah random kan itu rambang secara rambang. Jadi betul sekali. Jadi itulah di antara perbezaan juga dapat kita saksikan kalau sekiranya seni fotografi dokumentari itu diambil dari lensa kamera ataupun dari lensa telefon bimbit. Kami di Rampai Pagi tidak lupa yang mengucapkan ribuan terima kasih Tuan. Saya suka sekali kalau berkongsi pendapat dan pengalaman dengan Tuan sendiri yang sememangnya banyak ilmunya berkenaan dengan seni fotografi ini. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan. Insya-Allah semoga kita ada rezeki berjumpa lagi ya Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.